Yo. Y yo. Igual. Yo. Yo. Uno. Dari dalam. Dalam. Yo. Satu langkah. Yes. Nah. Palma yang bermain, coach. Memang. Maksimum ojo. Yo, terakhir. Jangan begini. Jangan begini. Begini. Pelan. Go. Ya. Ya, go. Yes, yes. Satu langkah. Ya. Oke, satu kiri kanan. Yuk. Last. Pulang. Di bawah. Di atas. Jangan di sini. Yuk. Ya. Benar. Yes. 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 Satu langkah. Go. Ya. Ganti. Cari minum. Makanya ikut kalau nak bawa minum tak nak saya latihan. Batari. Go. Pulang. Go. Ya. Dari dalam. Sini. Hei. Eh, saya ketawa. Mundur. Hei. Jangan mundur kaki kanan. Kaki kanan. Hei. Mundur. Baru. Mundur. Mundur ke dalam. Sini, sebelah sini. Ya. Yeah. Go. Yes. Oh. Jangan kaku. Sikit. Terus. Ya, terus. Ya, begitu. Pulang. Pasukan. Terus. Ya. Saya. Satu langkah. Ya. Oke. Dari dalam. Yap. Satu langkah. Ya. Satu lagi. Yuk. Go. Yes. Satu langkah. Ya. Terakhir. Oi. Eh. Ini. Kalau
20, 20.